Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alil athhar ashabil abrar ajma'in wa ila hadrat sultan awliya wa salihin Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirral aziz wa amadanallahu bi imdadihi wa anasana bi harakatihi wa nafa'na bi barakatihi wa ila hadrati ahli silsilati tariqatil qadiriyah wa khususan syekhuna mursyidina wa rabituna As-Sina' Afif Uddin Sayyidina Abdul Qadir Mansur Dina Qadiri Al-Jailani Baghdadi Syahidallahu Allahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا وفي نعمك بمزيدة يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وسيدنا محمد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم يا معلم إبراهيم علمنا يا مفهم سليمان فهمنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا أعطنا محبتك ومعرفتك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah yang telah memanjangkan umur kita sehingga hari ini kita dapat puasa hari yang kelima Ramadan daripada tahun 1441 Hijrah bersamaan kita 28 April tahun 2020. Syukur padamu ya Allah, lakal hamdu wa lakal syukru yang kau telah panjangkan usia kami dalam sihat walafiat, dapat kami menunaikan perintahmu ya Allah. Terimalah puasa kami hari ini. Maafkanlah segala kekurangan dan kelemahan kami, dan terimalah doa-doa kami, dan kumpulkanlah kami bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumul qiyamah kelak. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian semua, apa khabar? Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan sihat walafiat, panjang umur dalam amal dan ibadat, dan ditanamkan iman dan taqwa, dan dibukakan pintu ma'rifat, dan dimatikan semua kita ke dalam iman dan Islam dan husnul khatimah dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah kita pada pengajian semalam telah selesai membicarakan daripada perkara-perkara yang membatalkan pahala puasa tetapi tidak membatalkan puasanya. Kita telah menyebutkan perkara-perkara itu antaranya ialah kita mengumpat, kita bernamimah, mengadu domba, dan kita bercakap bohong, dan demikian juga mata kita yang melihat kepada dosa dan maksiat, dan kita menjadi saksi palsu. Semua 5 perkara ini telah disebutkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam batal puasanya. Tetapi di sisi para ulama menafsirkan maksud batal ialah batal pahalanya, tetapi puasanya tetap ada, tetap sah, tak perlu diqada. Cuma ada sebagian ulama yang mengatakan batal puasanya juga. Itu khususnya pendapat ulama-ulama tasawuf. Ya, kepada para jemaah dan juga tetamu-tetamu yang mengikuti program online ini Tazkirah Ramadan, seterusnya daripada pembicaraan batal pahala tapi tak batal puasa, seterusnya ialah batal puasanya sekali. Jadi pahala pun tak ada lagi. Jadi batal puasa tu telah pun kami bahaskan di dalam pengajian sebelum masuknya Ramadan. Jadi para jemaah yang
terlepas daripada pengajian tersebut, bolehlah mengikuti dalam YouTube TM Fauzi Travel, di mana kami telah uploadkan semua pengajian daripada kita mulakan pengajian ini pada tanggal 13 hari bulan April sampailah pada hari ini. Jadi semuanya sudah ada di sana. Tuan-tuan boleh tengokkan mengikut pengajian itu ada titlenya tentang perkara yang membatalkan puasa, tentang masalah-masalah dan tentang sembahyang tarawih dan sebagainya. Jadi bolehlah rujuk di sana. Jadi saya tidaklah mengulangi lagi di sini kerana nak mengumpulkan masa yang ada untuk faedah-faedahnya selanjutnya. Ya, pada hari ini insya-Allah tazkirah Ramadan, saya akan membacakan sepotong hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antara kelebihannya Ramadan. Awal-awal pengajian kita ini dan juga pada hari Khamis yang baru ini, kita telah membacakan hadis tentang kelebihan Ramadan, mengenai pahala digandakan, mengenai Allah Ta'ala suka kita memperbanyakkan 4 perkara, iaitu baca asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Itu semua sudah kita bicarakan pada hari Jumaat yang lepas baru ini, pada hari Khamis yang lepas, bersamaan 23 hari bulan April. Maka pada hari ini saya bacakan sepotong hadis daripada kitab iaitu Fadailul A'mal. Kitab ini membicarakan semua tentang kelebihan-kelebihan fadilat amalan yang telah disusun oleh almarhum Syekhul Hadis iaitu Muhammad Zakaria Al-Ansari, seorang ulama hadis yang masyhur daripada negeri India, dan dia wafat di negeri Madinah Al-Munawwarah. Alhamdulillah, saya sempat juga bersalaman, berziarah pada beliau waktu saya umur belasan tahun, waktu saya mengaji di India lama dahulu, tahun 70-an. Ya. Alhamdulillah, beliau seorang ulama yang alim, yang wara'. Marilah sama-sama kita bacakan Fatihah kepada rohnya. Semoga Allah tinggikan darjatnya dan berkati rohnya dan memberkati akan ilmunya kepada kita hingga dapat kita amalkan dengan niat yang tersebut. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Berkata tuan pengarang kita ini iaitu rahimallahu taala, semoga Allah merahmati dia dan berkatkan ilmunya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, u'tiyat ummati 5 khisal fi Ramadan lam tu'tahunna ummatun qablahum. Telah diberikan kepada umat aku 5 perkara yang tidak diberikan kepada umat sebelum mereka. Makna ini special untuk kita saja, untuk kita umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena kita umat pada Nabi yang Allah sayang. Kerana Allah sayang pada Nabi kita dan kita umatnya, maka diberikan kita keistimewaan lebih daripada yang umat-umat terdahulu. Apa tu 5 keistimewaan dalam bulan Ramadan? Maksudnya di sini bulan Ramadan. Memang zaman dahulu sudah ada nama bulan Ramadan, tetapi ini Ramadan yang khas untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada 5 perkara. Pertama, khulufu fami sha'im atyabu 'indallahi min rihil misk. Iaitu bau mulut orang yang berpuasa lebih wangi di sisi Allah daripada bau kasturi. Ini telah kita sebutkan dalam pelajaran kita juga, ya. Jadi orang yang berpuasa kadang-kadang mulut dia keluar bau. Bau ini sebenarnya daripada perutnya ke yang kosong. Jadi bila perut kita kosong dah bergeser-geseran, keluar bau. Jadi bau itu mungkin tak enak kepada yang berpuasa dan juga orang yang kita menghadap cakap pada dia. Tetapi ketahuilah, itu pada zahirnya. Hakikatnya, bau mulut itu lebih wangi di sisi Allah, lebih wangi daripada bau kasturi. Kasturi ini sejenis daripada wangi-wangian lah yang digunakan oleh orang Arab. Jadi itulah dia maksudnya.
Jadi begitulah dia para jemaah sekalian ya. Jangan kita terasa sedih kenapa mulut aku ni berbau. Tidak. Itu memanglah perkara yang disukai oleh Allah SWT. Ada setengah ulama menafsirkan bahawa kita punya bau mulut nanti besok di akhirat akan lebih wangi lagi daripada bau kasturi. Bukan sekarang ini tapi di akhirat. Ada juga menafsirkan apabila kita keluar dari lubang kubur kita, sudah semerbak bau wangi dia. Masya Allah. Jadi orang pun tahu ini kubur daripada orang yang berpuasa. Masya Allah. Itu andai kata kalau puasa itu diterima Allah. Ya, puasanya tidak rosak dengan dosa-dosa yang telah kita sebutkan semalam. Jadi dengan itu para jemaah sekalian, puasanya orang yang mulut yang berbau itu lebih wangi pada bau kasturi. Sebab itulah di sini Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala memandang makruh kalau kita nak bersiwak, kita bersiwak lepas daripada zuhur kerana takut nanti hilang baunya busuk itu. Tapi Imam Nawawi rahimahullah mengatakan sebenarnya bau busuk tu bukan daripada mulut tapi daripada perut. Jadi oleh kerana itu pada pendapat Imam Nawawi tidak makruhlah kita bersiwak lepas zuhur. Kita boleh teruskan bersiwak walaupun lepas zuhur kerana bau mulut tu daripada perut kita. Dan ini hanya umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja yang dapat. Umat yang lain tak dapat walaupun mereka berpuasa, bau mulut yang busuk pun busuklah, tapi tidaklah mendapatkan kelebihan apa yang dianugerahkan kepada kita umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Yang keduanya, wa tastaghfirullahumul hitanu hatta yuftiru. Dimohonkan pengampunan untuk mereka oleh sekalian ikan-ikan di laut sampailah mereka berbuka. Makna saat ini kita mula berpuasa daripada terbit fajar sampai tenggelam matahari. Ikan-ikan di laut mohon ampun ya Allah, ampunkan orang yang berpuasa. Subhanallah tuan-tuan. Kenapa jadi macam tu? Kerana mulianya orang yang berpuasa. Bahkan mulianya orang berpuasa itu ialah sebagai menjadi orang yang kekasih Allah SWT. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyebutkan apabila Allah Taala kasih kepada seseorang hamba, Allah panggil Jibril, ya Jibril, kasihilah hamba ini kerana aku kasih kepada dia. Maka Jibril pun kasih pada orang tu dan Jibril panggil sekalian penduduk langit, wahai sekalian penduduk langit, sesungguhnya Allah Ta'ala kasih pada orang ini, maka kasihilah kamu semua pada dia. Jadi semua penduduk langit pun kasih kepada dia. Bahkan pula dipanggil pada seluruh penduduk bumi, wahai sekalian penduduk bumi, sesungguhnya orang ini dikasihi oleh Allah Ta'ala, kasihilah kamu akan dia. Maka semua penduduk bumi pun dia mendoakan untuk orang yang dikasihi Allah. Jadi siapa antara yang dikasihi Allah ialah orang yang berpuasa. Sebab orang yang berpuasa ini dia punya kelebihan dia bukan seperti ibadat-ibadat lain. Apa Allah Taala mengatakan kullu amal ibni Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Semua amalan anak Adam adalah untuk dia. Maknanya untuk dia tu dia dapat pahala ganjaran yang telah ditetapkan. Dia sembahyang, dia zakat, dia haji, semua ada pahala dia tetap dah untuk dia. Illa siyam, melainkan puasa. Kenapa? Fa innahu li, kerana puasa itu untuk aku dan aku yang akan membalasnya. Kenapa pula puasa untuk Allah? Habis sembahyang, zakat, haji itu bukan untuk Allah. Tidaklah, bukan begitu. Sembahyang pun untuk Allah. Semua kita buat kerana Allah. Tapi bila kita sembahyang, orang pun nampak kita sembahyang. Bila kita zakat, sekurang-kurang orang yang menerima zakat nampak kita memberi zakat. Bila kita pergi haji, satu dunia nampak kita pergi haji. Tapi bila puasa, siapa nampak? Tak ada siapa yang nampak. Yang tahu hanya Allah. Kita boleh cakap je aku puasa. Kita pergi kat dapur, kita minum air, siapa yang tahu? Tapi yang tahu hanya Allah. Maka sebab tu Allah mengatakan illa siyam fa innahu li, melainkan puasa. Kerana puasa itu aku wa ana ajzibi, dan aku yang akan balaskan untuk dia. Subhanallah. Puasa ni dia punya pahala dia tak terkira lah. Tak dapat nak digambarkan. Kenapa? Kerana Allah sendiri akan beri kepada dia. Kalaulah seorang pekerja bekerja, majikan dia bagi dia punya gaji, itu biasalah. Tapi kalau seorang pekerja dipanggil oleh Presiden, mari aku sini nak bagi dia punya gaji. Wow. Ini satu Singapura kata, wah, terror lah dia ni, hebat lah. Presiden sini nak bagi. Nah, nampak?
Jadi sebab itulah di sini ya, puasa ni satu amalan yang sangat besar, sehingga kan bukan kata ikan, semua makhluk, bukan kata makhluk, bahkan semua malaikat-malaikat. Di dalam hadis yang lain Nabi mengatakan bahawa malaikat yang menjunjung arasy Allah SWT, maka mereka semua pada masa Ramadan ini diperintahkan untuk membaca istighfar dan mengaminkan doa orang-orang yang berpuasa. Masya Allah, ya Allah, ampunkanlah kami, terimalah puasa kami, jadikanlah puasa kami puasa yang mendapat keridhaan-Mu dan pengampunan-Mu. Allahumma amin ya rabbal alamin. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Sampai ikan di laut pun mendoakan untuk orang yang berpuasa. Wa yuzayyinullahu azza wa jal kulla yawmin jannatahu thumma yaqulu yushiku ibadi as-salihin as-salihuna ay yulqu anhumul mu'nah yasiru ilaiki. Artinya, yaitu dan Allah Ta'ala perhiaskan akan syurganya dan berkata pada syurganya bahawa setelah hampirlah masa hamba-hambaku yang salihin, yang berpuasa, yang akan berpindah kepada engkau, iaitu kepada syurga. Masya Allah. Jadi bulan Ramadan, bulan diperhiaskan syurga. Dalam riwayat yang lain, Allah Ta'ala berkata pada malaikat Ridwan, Ridwan ni malaikat yang jaga syurga, hai malaikat Ridwan, perintahkan semua bidadari-bidadari syurga untuk berhias kerana mempersediakan dirinya untuk hamba-hambaku yang berpuasa. Subhanallah. Jadi bulan Ramadan ni bulan yang Allah Ta'ala hiaskan syurga. Untuk siapa? Untuk orang yang berpuasa. Sebab tu sini orang yang berpuasa, yang di mana mereka di dunia mereka berlapar, besok di akhirat Allah Ta'ala kata pada mereka, kulu washrabu mimma aslaftum fil ayyamil khaliyah. Makanlah, minumlah dengan kerana sebab kamu sudah berlapar masa kamu hidup di dunia dulu. Lapar kenapa? Kerana kita berpuasa. Jadi kita puasanya sikit. Laparnya bukan 24 jam. Hanya daripada terbit fajar sampai tenggelam matahari. Ini pun syukur pada Allah. Tahun ini kita puasa special Ramadan. Special? Yes. Luar biasa. Tak ada lagi sebelum ni. Apa dia? Semua duduk rumah. Kalau dulu kita keluar kerja penat, letih, bawah matahari, ya, kita punya tenaga pun tak habis. Tapi sekarang ni, kita makan, tidur. Tapi jangan makan tidur je lah. Ibadatlah. Tak ada keluar rumah. Stay home. Jangan keluar rumah. Nampak? Masya Allah. Gaji kita jalan pada mereka yang majikan bagi gaji lah. Ataupun dibantu oleh pemerintah. Alhamdulillah. Ini kita nak cari lagi tahun depan. Ustaz tak nak. Nampak? Semua takut tak nak lagi. Tapi inilah the special tuan-tuan ya. Jadi begitulah syurga pada malamnya bulan Ramadan dihiaskan, diperindahkan, dicantikkan sebagai persediaan untuk orang-orang yang akan kembali kepada Allah dan dimasukkan syurga. Tak kiralah dia mati dalam bulan Ramadan atau dia mati pada luar Ramadan, pokoknya orang yang berpuasa memang dah disiapkan syurga untuk mereka. Nanti di hari akhirat Allah SWT panggil, iaitu siapa dia orang yang berpuasa, mereka semua bangun dan mereka semua dimasukkan dalam pintu yang nama Ar-Rayyan. Rayyan ialah pintu yang khas untuk orang yang berpuasa. Ya, habis Ustaz, kita pun semayang, kita gaji. Jadi Masya Allah, banyaklah pintu-pintu syurga yang terbuka untuk orang yang ahli ibadah. Allahumma ya Allah, jadikanlah kami daripada ahli syurga-Mu ya Allah. Walaupun kami tidak layak untuk syurga-Mu, tapi kami mohon dengan rahmat-Mu, dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah SAW. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan yang keempatnya, wa tusaffadu fihi mardatu syayatin fala yakhlusu fihi ila ma kanu yakhlusuna ilaihi fi ghairihi. Maka dirantaikan sekalian syaitan-syaitan yang jahat itu, dan mereka tak akan dapat melepaskan diri untuk menggoda anak Adam seperti mana yang mereka lakukan sebelum ini. Bila itu? Bila masuk malam 1 Ramadan. Jadi bila malam 1 Ramadan, semua setan-setan tu semua diikat dan kemudian mereka dicampak dalam dasar lautan. Tak dapat mereka menggoda anak-anak cucu Adam daripada umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sedang nak melakukan menjalani ibadat puasa Ramadan. Alhamdulillah. Ini satu kelebihan kita. Kita ni kalau di bulan lain nak puasa sunat pun berat.
susah nak puasa. Tapi bulan Ramadan alhamdulillah kita dapat puasa. Walaupun kita rasa berat, yang mana bekerja di luar dengan keadaan bawah matahari pun, tapi mereka juga dapat berpuasa. Syukur alhamdulillah. Kenapa? Kerana tak ada setan-setan lagi. Alhamdulillah. Setan semua dah kena rantai dah. Sebab tu kita semayang tarawih. Kita gambarkan tarawih itu yang selalu kita buat pada bulan-bulan Ramadan yang sudah-sudah lah ya. Tahun ini kita dari rumah kita buat tarawih. Kita buat tarawih. Kita buat 20 rakaat dengan 3 witir. Alhamdulillah dapat kita buat. Walaupun di bulan lain kalau kita nak buat misal kata 2 rakaat tambah semain sunat. Kadang nak tambah 2 rakaat pun dah malas. Ini nak buat 20. Mampus tak buatlah kau. Tapi alhamdulillah dengan berkatnya Ramadan, mana Allah Ta'ala dah ikat setan-setan, boleh pula kita buat. Habis ustaz kita kat rumah pun tak buat-buat, malas. Itu sebenarnya bukan setan yang goda engkau. Engkau sendiri yang pemalas. Maaf tuan-tuan dan puan-puan ya. Sebab itulah di sini kita ni dalam ibadat ini, kita bukanlah hanya ibadat dalam Ramadan. Di luar Ramadan pun kita kena istiqamah. Melakukan amal-amal soleh. Kenapa? Kerana apa yang kita buat di luar Ramadan, kerana kalau sudah menjadi kebiasaan, sampai kita terbawa-bawa kepada bulan Ramadan. Sebagaimana orang bertanya, Ustaz, habis kalau setan semua dah digoda, kenapa masih lagi ada lagi orang yang buat dosa ni? Orang buat dosa ni sebenarnya, maaf tuan-tuan, di luar Ramadan, dia sudah direkrut, sudah dilatih oleh setan. Jadi apabila sudah jadi biasa dia dengan malas mayang, malas ibadat, malas baca zikir, malas baca Quran. Jadi bila datang Ramadan, chip-chip dia sebenarnya kena ikat dah. Tapi dia dah jadi dia punya murid pula. Na'udzubillah mazalik. Dia teruskan. Jadi di sini jangan kita marahkan setan. Marahkan diri kita sendiri. Nafsu kita yang jahat itu. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi sebab itulah di sini pada bulan Ramadan, jangan kita berdolak dalih. Ini setan lah punya pasal ni, setan tak ada. Setan tak ada. Engkau lah yang setan. Engkau lah yang menjadi murid setan. Na'udzubillah mazalik. Sebab tu kita kena lawan. Ustaz, kita semain tarawih. Kalau ada orang buat 8 rakaat, itulah aku nak ikut. Ni 20 rakaat lama sangat. Ada pula kata, apa buat 8 rakaat ni 20 rakaat. Macam-macam komplain. Sekarang tak ada siapa nak komplain dengan imam. Sekarang kita jadi imam kita. Kita jadi imam. Yelah, sekarang kau duduk stay home. Engkau jadi imam. Engkau jadi imam pada anak-anak, pada isteri, pada keluarga semua. Nampak tuan-tuan? Habis nak buat yang macam mana? Buat yang macam Nabi buat. Buat yang macam sahabat-sahabat buat. 20 rakaat, 3 witir. Ini telah kita bahaskan dalam pengajian kita pada tanggal 22 hari bulan April. Tengok balik pada YouTube, iaitu pengajian tentang bab tarawih. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jadi alhamdulillah, syukur pada Allah. Allah Ta'ala telah jauhkan syaitan-syaitan tu daripada kita pada bulan Ramadan. Mudah-mudahan seterusnya dalam pada Ramadan pun kita tidak ikut lagi syaitan-syaitan itu. Allahumma ya Allah, berikanlah kami kekuatan supaya tidak kami menjadi hamba penafsu kepada syaitan. Kami tak menjadi hamba kepada nafsu. Kami tak menjadi hamba pada dunia. Kami hanya nak jadi hamba Kau ya Allah. Tapi kami lemah, kami tak kuat ya Allah. Tolonglah kami, bantulah kami ya Allah dengan barakah syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan yang kelima, daripada kelebihan Ramadan yang khusus untuk umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yughfaru lahum fi akhir lailihi qila ya Rasulullah ahya lailatul qadar qala la walakinnal amila innama yuwaffa ajruhu idza qada amala. Artinya, dan mereka itu umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berpuasa Ramadan diampunkan dosa-dosa mereka pada malam yang terakhir Ramadan. Maka sahabat-sahabat bertanya, ya Rasulullah, apakah itu malam Lailatul Qadar? Ya, sebab sahabat-sahabat ingat, yelah malam Lailatul Qadar ini istimewa kan. Nabi kata, tidak, bukan, itu bukan malam Lailatul Qadar. Tetapi apabila seseorang hamba yang telah menyempurnakan kerjanya, maka mereka menjadi mendapat hak untuk mereka dibayarkan gaji mereka. Maka itulah dia gaji mereka, diampunkan semua dosa-dosa mereka di akhir Ramadan. Itulah dinamakan dia malam Lailatul Jaizah, malam penganugerahan. Akan kita bahaskan perkara ini pada pengajian yang akan datang nanti insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah,
Allah SWT berikan kelebihan 5 perkara ini hanya khas untuk umat Nabi Sayyidina Muhammad SAW dalam bulan Ramadan. Apa dia? Pertama, sekalian ikan-ikan di laut mendoakan pengampunan kepada orang yang puasa sampai dia berbuka. Yang keduanya, iaitu Allah SWT memerintahkan semua syurga-syurga supaya berhias untuk hamba-hamba dia yang salihin, yang berpuasa, untuk mereka akan sampai ke syurga. Dan yang ketiganya, diikatkan semua, dirantaikan semua syaitan-syaitan, yang di mana jangan sampai mereka menggoda umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang keempatnya, iaitu yang pertama kita terlupa tadi, yang keempatnya ialah bahawa bau mulut orang yang berpuasa lebih wangi daripada bau kasturi dan di sisi Allah. Dan yang kelima, di akhir malam dia pada bulan Ramadan diampunkan semua dosa-dosa orang-orang yang berpuasa itu. Dan itu bukan malam itu qadar, tapi itu sebagai ganjaran pahala Allah SWT kepada hamba-hamba dia yang berpuasa. Allahumma ya Allah, ampunkanlah semua dosa-dosa kami, ampunkanlah dosa ibu bapa kami, datuk nenek kami, guru-guru kami, dan sekalian kaum muslimin dan muslimat yang hidup dan yang mati, dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, kita membaca lagi hadis yang keduanya pula daripada Abi Mas'ud Al-Khudri radhiyallahu an. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi tabaraka wa ta'ala utaqa fi kulli yawmin wa laylatin, yani fi Ramadan, wa inna likulli muslim fi kulli yawmin wa laylatin da'watun mustajabah. Artinya, setiap hari, siang dan malam daripada bulan Ramadan, Allah SWT memerdekakan beberapa ramai hamba-hambanya dari api neraka. Dan setiap hari, siang dan malam daripada bulan Ramadan, Allah SWT mengkabulkan doa-doa hamba-hamba yang bermohon. Subhanallah tuan-tuan. Dalam hadis ini ada 2 perkara. Pertama, kelebihan Ramadan lagi, iaitu dalam siang atau malam Ramadan, Allah merdekakan beberapa ramai hambanya daripada api neraka. Tuan-tuan dan puan-puan, api neraka semua kita mohon minta jauh daripada dia. Sebab tu kita baca doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, berikanlah kami kebaikan dunia, berikanlah kami kebaikan akhirat, dan peliharalah kami dari api neraka. Kita ni minta kebaikan akhirat. Antara kebaikan akhirat tu ialah kita lepas pada api neraka. Tapi di sini disebutkan lagi pula, dan peliharalah kami pada api neraka. Di-emphasizekan, ditekankan. Kenapa? Kerana neraka adalah amat dahsyat tuan-tuan. Siksaan Allah yang amat dahsyat sekali ialah siksa api neraka. Sebab itulah Allah ajarkan kita doa minta lindung pada api neraka. 500 tahun sebelum masuk neraka, bahang dia sudah tidak tahan. Orang yang paling ringan sekali azab dalam neraka, sebagaimana yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebutkan, iaitu diletakkan dia punya tapak kaki atas bara neraka, otak dia mendidih macam air menggelegak, gelug-gelug, masya-Allah. Dan dia mengatakan, akulah orang yang paling azab dalam neraka, padahal dia orang paling ringan sekali. Gambarkan bagaimana kalau orang yang paling azab dalam neraka. Na'udzubillah min zalik. Allahumma ya Allah, jadikanlah kami semua daripada golongan yang kelepaskan dari neraka-Mu ya Allah. Demikian juga ibu ayah kami, datuk nenek kami, guru-guru kami, sekalian pakcik-makcik kami, adik-beradik kami, dan sekalian sahabat anda kami, murid-murid kami, pegawai-pegawai kami, dan sekalian mereka yang mengikuti program online ini ya Allah, dan sekalian kaum muslimin dan muslimat yang hidup dan mati. Lepaskanlah kami semua dengan berkat Nabi Rasulullah SAW, dengan berkat Ramadan ini daripada api neraka-Mu ya Rabbal Alamin. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Minta pada Allah supaya kita selamat daripada api neraka, dan diminta supaya dijadikan daripada golongan yang lepas. Bila dah masuk nama kita dalam golongan yang lepas dari api neraka, maknanya dia tak akan jatuh masuk neraka. Gambarkan tuan-tuan, nanti besok di Yaumul Qiyamah, semua kita
Wa in minkum waridunha, iaitu setiap seorang kamu akan melalui apa? Melalui jembatan Siratul Mustaqim. Melalui atas jembatan Mustaqim 1500 tahun perjalanan, 500 tahun mendaki, 500 tahun mendatar, dan 500 tahun menurun. Kita hidup di dunia ini tak sampai 100 tahun. Gambarkan macam mana kita nak lalu. Dan jembatan tu lebih halus pada rambut dan lebih tajam daripada pedang. Jangan kata nak 1000 tahun atau 500 tahun. 1 hari ke 1 jam, 1 minit letak kaki pun dah terbalik. Allah, na'udzubillah min zalik. Jadi di sini ada orang yang di jembatan Siratul Mustaqim tu merangkak-rangkak. Ada yang jalan tu seperti berlari anak. Ada yang berjalan tu sepertilah kita katakan orang yang kejar-kejar kuda. Dan ada yang Masya Allah seperti kilat saja dia lalu. Tapi kalau sudah nama dia masuk dalam golongan yang dilepaskan dari api neraka, dia tidak akan jatuh sama sekali dalam neraka. Sebab nama dia sudah masuk list. Orang ini tak masuk neraka. Selamat jalan. Masya Allah. Siapa tu? Inilah peluang kita tuan-tuan. Ini bila ni? Ramadan. 11 bulan kita menantikan Ramadan. Orang-orang salihin 11 bulan menantikan Ramadan. Sebab tu Nabi SAW mengatakan, "Lau ya'lamun nasu ma fi Ramadan la yatamanna an yakuna 'ama kulla Ramadan." Atau kama qala alaihi salatu wassalam. Kalau manusia itu tahu apa kelebihan dalam bulan Ramadan, mereka bercita-cita akan sepanjang tahun menjadi bulan Ramadan. Masya Allah. Tapi kita pun tak sanggup lah kalau sepanjang tahun. Tapi inilah dia kelebihan Ramadan. Jadi rebutlah. Hari ini sudah hari kelima tuan-tuan dan puan-puan. Tengok Ramadan dia datang dengan cepat. Kita menanti-nantikan dia tu rasa lambat. Tapi bila dia datang, dia akan jalan seperti angin yang ditiup pantas berlalu. Siapa dapat, kejar-kejar. Siapa yang tak dapat, tertinggallah dia. Na'udzubillah min zalik. Ambillah peluang ni tuan-tuan. Minta doa pada Allah. Dalam masa kita sujud, kita minta pada Allah. Dalam masa kita qiyamul lail, buat sembahyang tahajud, baca Quran, minta pada Allah. Minta lepas pada neraka. Minta untuk ibu ayah kita juga, jangan lupa. Jasa ibu ayah kita sangat banyak sekali kepada kita. Kita tidak akan jadi manusia hari ini kalau tanpa daripada ibu ayah kita yang telah membesarkan kita, mendidik kita, membangunkan kita, memberi pelajaran pada kita. Jangan lupa doa untuk mereka. Dan juga untuk sekalian kaum muslimin dan muslimat yang lain-lain. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan, kelebihan dalam bulan Ramadan. Nabi Ustaz, kita dalam semayang kita nak doa. Doa dalam sujud tu paling afdal. Tapi nak doa kita dalam bahasa Arab, kita tak tahu bahasa Arab. Tak tahu kita doa dalam hati kita. Tapi kita selalu kalau pergi dengan semayang tarawih, kita selalu dengar daripada bacaan Pak Imam ataupun Pak Bilal. Apa dia kata? Allahumma ajirna minan nari salimin. Allahumma ajirna minan nari salimin. Apa tu? Ya Allah, jauhkanlah kami, peliharakanlah kami dari neraka dalam keadaan kami selamat. Itu doa tu senang je. Allahumma ajirna minan nari salimin. Atau kita baca Allahumma a'tiqna minan nar. Allahumma a'tiqna minan nar. Ya Allah, lepaskanlah aku, merdekakanlah aku daripada api neraka. Allahumma a'tiqna. A'tu amzah dengan ain. Tiq tu ta dengan qaf. Na tu na lah, nun alif. A'tiqna minan nar. Allahumma a'tiqna minan nar. Ya Allah, merdekakanlah kami semua daripada api neraka. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan demikianlah di dalam bulan Ramadan, siang atau malam, maka Allah SWT menjadikan doa-doa orang yang berdoa itu mustajabah, doanya dikabulkan. Di mana-mana waktu kita berdoa dalam bulan Ramadan, siang atau malam, dalam keadaan kita berpuasa siang hari atau malam kita tahajud, tak kiralah apa pun doa kita dikabulkan Allah SWT. Kita yakin, kita confirm. Ini sudah disebut di Nabi SAW. Nabi tidak berbicara pada hawa nafsunya, tapi berbicara daripada wahyu yang Allah Ta'ala wahyukan kepadanya. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidaklah Nabi bicara daripada hawa nafsunya, melainkan pada wahyu yang telah diwahyukan kepadanya. Jadi apa yang kata Nabi SAW ini benar. Doa, minta pada Allah dalam bulan Ramadan ini apa-apa segala hajatnya. Tapi dengan syarat doa itu diterima apabila doa itu kita tidak minta buat perkara yang haram. Doa itu tidak kita minta putus silaturahim. Doa itu kita tidak minta supaya disegerakan, cepatkan ya Allah, cepatkan. Tak boleh. Itu kalau kita buat macam tu, kita sudah perintah pada Allah. Perintah pada Allah, kita sudah su'ul adab, kurang adab kita dengan Allah Ta'ala.
Habis kita nak minta apa? Mintalah, ya Allah, aku ni sakit, ya Allah, sembuhkanlah sakitku, ya Allah. Serah pada Allah. Ya Allah, aku ni susah, ya Allah, kau murahkan rezeki aku, ya Allah. Serah kepada Allah. Allah Ta'ala yang lebih tahu bagaimana nak kabulkan doa kita. Allah janji dikabulkan, tapi cara Allah kabulkan doa kita tu berbeza. Ada yang Allah Ta'ala beri apa yang kita minta. Minta sihat, Alhamdulillah beri sihat, Alhamdulillah. Ada yang Allah SWT gantikan. Kita minta supaya murah rezeki, jadi orang kaya, Masya Allah, tapi tidak pula dapat kaya. Aku ini susah juga. Allah Ta'ala bagi kau sihat itu lebih banyak harga daripada kaya. Orang kaya tapi duitnya habis pergi bayar di hospital, apa guna juga. Allah Ta'ala gantikan yang lain, kita tak tahu. Dan kita minta pula hajat kita, tapi tak dapat kat dunia. Tapi Allah simpankan untuk akhirat. Di hari akhirat, nanti Allah akan panggil kita, hai hambaku, engkau telah berdoa pada aku, sekian-sekian perkara ini kau minta, aku bagi. Sekian-sekian kau minta ini, aku bagi. Sekian-sekian perkara ini, aku tak bagi lagi. Betul? Betul, ya Allah. Maka Allah Ta'ala pun bagi dia hadiah yang luar biasa. Sampai dia kata, ya Allah, kalau aku tahu semua doa aku jangan diterima. Alah, cakap aja, tapi tak dapat mengamuk. Tapi itulah dia. Tapi dengan reda. Reda tu makna apa? Dia sabar. Dia sabar tu macam mana? Dia reda, ya Allah, aku dah minta ini tapi belum dapat. Tapi insya-Allah ada kebaikannya. Kau lebih tahu. Jangan kita merungut. Ustaz, saya dah doa Ramadan tak Ramadan, semua saya doa tapi tak dapat. Kau merungut ni. Engkau nak komplain. Kalau macam tu tak reda kau. Tak reda dengan apa yang Allah Ta'ala tentukan pada kau, tak dapat pahala apa-apa. Dalam doa pun tak dapat pahalanya. Dia punya kelebihan dia. Dan dia punya, kita katakan, fadilat di hari akhirat pun tak dapat. Allah, rugi dunia, rugi akhirat. Jadi tuan-tuan, kita doa pada Allah dengan letak harapan, memang Allah confirm mengabulkan. Cara macam mana Allah kabulkan, itu terserahlah kepada Allah yang melakukannya. Jadi begitulah di tuan-tuan dan puan-puan ya, kita berkongsi sedikit daripada kelebihan bulan Ramadan pada petang ini. Tazkirah ini tuan-tuan dan puan-puan ya, boleh kongsikan kepada kawan-kawan, sharekan pada mereka, tagkan kepada mereka ya. Jadi tuan-tuan ikuti program ini, tuan-tuan pun share kepada kawan supaya kawan-kawan kita lain pun dapat manfaat ya. Kita kalau boleh biar semua umat Islam dapat manfaat. Tapi bukanlah kuliah saya ini saja. Mungkin banyak lagi ustaz-ustaz lain pun buat ada kuliah, tak apa. Mana pun tak apa, asalkan mendatangkan faedah. Dalam keadaan kita berada di rumah ni, kita menjadikan dia ibadat di sisi Allah Ta'ala. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, itulah dia saja dua hadis yang saya sampaikan pada petang ini. Mohon maaf banyak-banyak dalam penyampaian saya, mungkin ada tersilap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Mana yang benar semua datang pada Allah, mana yang kelemahan itu daripada diri saya sendiri. Mari sama-sama kita istighfar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya tuan-tuan, apa yang telah kita bicarakan ni akan disiarkan ulangannya pada jam 9.30 malam. Dan demikian juga semua pengajian yang telah pun saya sampaikan online ini telah kami rakamkan dan uploadkan dalam YouTube TM Fauzi Travel atau Ustaz TM Fauzi. Tuan-tuan boleh rujuklah pada FB tersebut. Semoga mudah-mudahan dapat kebaikan dan rahmat dari Allah dan pengkabulannya dengan berkat syafaat Nabi SAW. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.